Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video kali ni kita akan bercakap pasal filem Don't Breathe 2. Okey, filem ni ialah filem pasal orang buta. Okey, yang memang apa ni pandailah dan bijaklah. Okey, so siapa yang ingat filem pertama, dia ingat macam mana cerita seorang tiga orang tak silap, tiga orang pencuri nak masuk rumah orang buta tapi dia tak tahu bahawa orang buta tu lagi pandai daripada apa. Okey, so this is the sequel. Okay, dan kita akan bercakap pasal filem ni. Tapi sebelum tu, kita intro dulu. Okay, filem ni berkisar pasal si buta ni lah, lakonan Stephen Lang. Okay, yang mana terkenal juga dengan watak dia dalam filem Avatar. Kali ni kisah dia memang asing, separate. Dia memang tak ada kaitan langsung dengan filem pertama. Okey, kisah dia kali ni si buta ni dah memang duduk kat tempat lain lah. Apa yang terjadi dulu tu dia dah settle. Okey, dia dah ada seorang anak, okey, nama dia Phoenix. Okey. Dan one fine day ada empat orang lelaki yang memang tak tahu apa-apa. Kita pun tak tahu pasal apa. Datang nak ambil budak ni. Okay, so adalah background story diceritakan yang rupa-rupanya budak ni bukanlah anak si buta ni, tetapi anak someone yang memang apa ni boleh dikatakan agak-agak mengejutkan lah. So the twist is that, so kita dapat tahu macam mana apa sebenarnya kaitan budak ni dengan si penjahat ni dan seorang lah, boleh tengok sendiri. Tapi basically the whole movie bercakap tentang seorang ayah. Okay, yang cuba menjadi seorang ayah yang baik, tetapi sebenarnya dia terlalu terkait dengan benda yang dia lakukan di masa lepas. So benda itulah, itu ialah tema dia. Okay, tapi the story is macam itulah, cerita pasal benda seorang ayah yang nak ambil balik anak dia, dan adakah itu anak dia yang betul? Itu apa kena tengok sendiri. Okay, compare this movie dengan filem pertama. Aku rasa filem pertama is better. Okay, for me, filem ni tak patut ada sequel pun. I mean, kalau kata dia nak buat sequel pun, aku rasa filem ni should dia punya sequel tu patutnya macam stand on their own. Macam ni lah. Macam filem pertama dan filem kedua tak ada kaitan. Sebab pada aku, filem ni, filem pertama patut habis dekat tu sahaja, dan filem kedua pun habis dekat tu sahaja. Kalau dia kata nak buat filem ketiga pun, masalah lain yang tidak terkait dengan dua buah filem ni. Dan aku rasa benda tu bagus. Okay, satu, sebab kita dapat tengok macam mana kisah seorang hero yang buta cuba untuk selesaikan masalah. This movie film is very unique sebab watak utama dia buta, dan buta pula tu orangnya ada background tentera. So memang mantap lah dekat situ. Cuma kalau nak compare first film dengan film ni, keunikan film kedua ini kurang. Sebab benda-benda yang kita dah biasa tengok dekat dalam film pertama ada dalam film kedua, dan there's nothing new dari segi macam mana dia orang develop watak utama itu sendiri, watak Stephen Lang itu sendiri. There's nothing new. So kita hanya tengok benda yang dah ada dalam filem pertama, cuma dalam kisah yang berbeza. So itu sajalah yang specialnya. Cuma dalam filem ni tidaklah bertumpu kepada satu tempat saja macam dalam filem pertama. Dia bertumpu kepada satu rumah saja. Macam filem ni dia ada a few different places, dan aku agak salute lah macam mana dia orang cuba connect the places. Sebab kita tahu orang buta ni macam mana dia boleh berjalan daripada rumah ni ke rumah ni. So benda tu is very unique lah. Dan macam mana hubungan anak dengan bapa tu, the connection is very good. Dia bercakap tentang persoalan anak itu dan juga mak ayah dia, macam mana mak ayah ni sangat pentingkan diri dan tamak, dan ayah seorang ni pula yang memang betul-betul jaga dia walaupun dia bukan anak angkat semua kan. So benda-benda tu adalah sangat-sangat bagus lah. Okay, the theme is very good, it's very nice, tetapi execution film ni adalah sangat-sangat biasa. There's nothing special. Tetapi kalau kata siapa yang enjoy filem pertama dan tonton filem ni, aku rasa filem ni boleh lagi buatkan hampa seronok lah. Tetapi bila kita nak harapkan filem ni lebih gruesome, lebih ganas, lebih better, benda tu tak ada. Tapi aku rasa bagi aku, lepas aku tonton filem ni, aku rasa aku enjoy je filem ni. Cuma kita nak lah kan something yang lebih baik daripada filem ni, dan bukan sekadar hanya sebuah filem orang buta yang cuba dapatkan balik apa yang dia sepatutnya tak dapat. Maksud aku, tu apa kata tengok sendirilah. Okay, for me filem ni deserve 3 star. It's watchable. Okay, boleh ditonton. Cuma
there's nothing special. Macam aku cakap tadi, lakonan Stephen Lang is quite good. Okay, dia punya jahat tu macam biasa-biasa sahaja. Dan then some of the scene is just macam terlalu biasa dan tak menarik manalah. Cuma the gruesome lah, macam keganasan, keganas-ganas tu aku rasa okey, boleh tahan. Level dia level sederhana dan taklah kejam sangat, tapi still boleh dipuji lah macam tu. Kan, it's watchable macam aku cakap tadi, boleh tonton. Okay, cuma tak semenarik filem pertama lah. Kan, sebab yalah, it revolves around seorang budak, seorang tua yang buta. So the story nak pusing sekitar tu, macam mana nak hidupkan seorang karakter yang buta tu mungkin agak mencabar. So mungkin sebab tu filem ni jadi macam tu. Okay, tapi it's a good try lah filem ni, it's a good try. Dan aku salute okay filem ni sebab buatkan watak OKU jadi hero pula. Okay, dan sebelum ni kan sebelum ni dia je jahat. Dalam filem ni dia jadi baik. Tapi baik tu pun ada konsekuen daripada apa yang pernah dia buat dalam filem pertama. Yang tu apa kena tengok sendiri lah. Okay, dan aku rasa itu sajalah review ringkas aku berkenaan dengan Don't Breathe 2. Okay, filem ni aku tonton dekat HBO Go. Kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum.